Kemudian sekarang tu Ahmedabad City yang ingat nak kemudian Gujarat semua yang yang City jadilah di bawah place City kat sana. Aro bang acim gara yang cukup mutam yang Ahmedabad City. Semua. Mereka. Semua. City kat semua tak kli City City nak kuat. Shopping kau sekarang berapa kali nak kli siji gak sa. Hai wa kan bisa Gujarat siji an sini siji. Kami nak cerem kata. Oh mesti si spot. Taksi ek sendakat pra. Siji usah mo. Kami nak pura. Kok ngan siji. Mai ka. An sing Gujarat siji si benar sejol dah.